Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okey, kita bagi laluan kepada sahabat-sahabat, insya-Allah sikit masa lagi kita akan mula. Jadi sahabat-sahabat yang dah masuk boleh maklumkan boleh dengar atau tidak apa yang saya sebut di sini, insya-Allah. Insya-Allah. Ada ke ni? Assalamualaikum. Assalamualaikum semua sahabat Dah ada ke belum? Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi tuan-tuan sahabat pendengar kalau boleh dengar tolong type dengar boleh kita mulakan insya-Allah. Astaghfirullahalazim, lagi 3 minit lagi 3 ataupun 5 minit kita akan mulakan insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Sambil kita menunggu sahabat-sahabat kita masuk, kita akan biar ada masa sikit lagi 3 minit lagi insya-Allah. Kalau boleh dengar tanda like pun okey. Sebelum kita mulakan insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah kita mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang berusaha Tuan Pengurusi Surau Jannah Surau Rimbayu, jawatan kuasa, tuan-tuan, puan-puan, para alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Marilah sama-sama kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam penghulu segala hari ini Allah masih memberi ruang dan peluang kepada kita untuk terus hidup pada saat ini. Subhanallah, syukur yang amat sangat jika dibandingkan dengan sahabat-sahabat kita orang lain. Petang tadi, semalam ataupun sebelum maghrib tadi Allah panggil untuk bertemu dengannya. Alhamdulillah, Allah bagi kesempatan waktu ini untuk kita menambah kebaikan demi kebaikan, mengurangkan dosa dan tidak menambah lagi dosa-dosa yang menyebabkan hidup kita tidak tenteram di dunia dan juga di akhirat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Bismillah tawakkalna 'ala Allah wa la haula wa la quwata illa billahil 'aliyyil azim. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita menyambung bacaan kitab kita iaitu Di Balik Takbir Kematian, yang mana dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada pengajian yang lalu kita berhenti pada muka surat 65. Pada muka surat 65 di bawah perbahasan tajuk kecilnya iaitu keadaan yang disukai oleh orang yang menjelang meninggal dunia, ataupun disebut keadaan yang disukai pada orang yang menjelang ajal, ataupun disebut apa bahasa yang mudah tuan-tuan dirahmati Allah, situasi. Situasi yang sangat-sangat seseorang itu, termasuklah kita yang cakap, tuan-tuan mendengar, pada akhir kematian apa yang kita nak? Akhir kematian kita apa yang kita nak? Maka itulah perbahasannya. Tak lain tak bukan, yang kita ingin sangat-sangat ialah kita dapat mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ataupun memberi maksud setiap orang walaupun dia sangat baik, ataupun dia di kalangan manusia pertengahan baik, kadang-kadang baik, kadang-kadang jadi jahat, kadang-kadang jahat lebih baik daripada banyak buat benda baik, kadang-kadang buat baik banyak sangat, ataupun orang yang langsung tidak ada ataupun tidak suka melakukan kebaikan. Tapi tuan-tuan, hakikatnya dia tetap ingin mati dalam keadaan orang yang baik-baik, ataupun dalam bahasa yang mudah ialah orang yang diterima ataupun diampunkan dosanya. Masya Allah. Okey. Jadi tuan-tuan, kita menyambung. Jadi tuan-tuan, sebelum kita menyambung ni, kita tengok hari ni Selangor dia COVID, di kes di Selangor dah 1000 lebih. Sebelum ni sampai 1007 dan sebagainya. Alhamdulillah ada peningkatan. Kalau kita tengok dia dah semakin menurun. InsyaAllah mudah-mudahan COVID ini Allah angkat dan jauhkan daripada kita, dan Allah memberikan kehidupan kita normal yang biasa. Kita dapat pergi masjid, kita dapat pergi surau, dapat belajar live dan sebagainya, insyaAllah. Okey tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sambungan pada pengajian yang lalu, iaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah sebut, suatu hari aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ni tuan-tuan, kalau ada kitab merujuk pada muka surat 65. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadara malakul maut rajulan. Hadara malakul mauti rajulan yamutu fa nazara fi qalbihi falam yajid fi syai'an fa fakka lihyaihi fa wajada tarafa lisanihi la siqan bihanakihi yaqulu la ilaha illallah fa ghafara lahu bi kalimatil ikhlas. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi apa maksudnya? Saya membaca maksud terjemahan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat namanya Abu Hurairah, yang kita kenal disebut sebagai rawi a'la, rawi yang paling hampir, yang ini meriwayatkan hadis ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah, hadara malakul mauti rajulan yamutu fa nazara fi qalbi falam yajid fi syai'an fa fakka lihyahi fajada tarfa lisani la siqan bihanakihi. Kita berhenti situ. Maksudnya apa tuan-tuan? Bila kita melihat terjemahan hadis ini, bermaksud malaikat maut. Malaikat maut menghampiri seseorang yang akan mati. Ia lalu memerhatikan hati orang itu. Namun ia tidak mendapati apa-apa pun dalam hatinya. Ia, ini malaikat maut, lalu membuka sepasang bibirnya. Tengok dalam ni, malaikat maut bila seorang tu dah nazak nak mati, hampir mati, ataupun disebut bagaimana tuan-tuan dirahmati Allah, tengok dalam hati ni kosong. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa yang nisbah kepada kebaikan di antara kebaikan yang akhir boleh menyebut kalimah Allah.
Tengok kosong, nothing, tak ada apa. Kemudian malaikat maut dah cek di hati tak ada kalimah Allah. Tidak terkesan kalimah tersebut di hatinya, kosong. Kemudian lalu malaikat maut membuka sepasang bibirnya dan mendapati hujung lidahnya menempel pada langit mulutnya seraya mengucap La ilaha illallah wa ghafara lahu bi kalimatil ikhlas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa maksudnya tuan-tuan dirahmati Allah? Dan mendapati ujung lidahnya menempel pada langit-langit mulutnya seraya mengucap La ilaha illallah. Ia lalu diampuni kalimah-kalimah berkat itu, iaitu al-ikhlas itu. Ataupun disebut ia lalu diampuni berkat kalimah al-ikhlas itu. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abi Dunya, At-Tabari dan Al-Baihaqi. Jadi tuan-tuan, kisah ini kisah apa tuan-tuan? Kisah maksud penilaian yang terakhir oleh malaikat maut, ataupun keputusan yang akan dibawa oleh malaikat maut bertemu dengan Allah, nak cerita bagaimana keadaan si mati ini, keadaan si fulan ini bila meninggal dunia, apa nak disebut di hadapan Allah Subhanahu Taala. Nak cerita dia ni mati dalam keadaan baik-baik ke, mati yang tidak ada beri manfaat, mati dalam keadaan bukan mati yang baik-baik. Maka bila saat kematian tersebut, malaikat maut tengok dalam hati dia, ada tak kalimah, sebutan kalimah La ilaha illallah tadi. Tengok tak ada apa, kosong. Cek lagi. Sebab apa? Sayangnya Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kalimah La ilaha illallah. Masya-Allah tuan-tuan. Kemudian malaikat mau buka mulut kita, tengok lidah kita yang menyebut La ilaha illallah. Subhanallah. Bila buka mulut, buka sepasang bibir mulut kita ni buka, memang lidah ini menunjukkan mengucap kalimah syahadah. Allahu akbar tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan jangan memandang remeh perkataan La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kerana tuan-tuan, inilah yang nak menciptakan pada kalimah, inilah yang menentukan kita ke syurga ataupun tidak. Simple kalimah ini tuan-tuan. Di antara banyak-banyak zikir La ilaha illallah Muhammad Rasulullah number 1, yang pertama. Masya Allah. Jadi banyakkan berzikir. Mudah-mudahan kita berzikir kalimah La ilaha illallah ini dapat membantu kita pada saat-saat akhir kematian kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian disebut lagi tuan-tuan, sambungan. Bila tuan kita Imam Ghazali rahimahullah bawa hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, kemudian dia bawa sedikit cerita apa peranan kita yang masih hidup bila berada di sisi orang yang hampir nazar. Apa peranan kita yang masih hidup ini bila kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saat itu, pada ketika itu Allah hadirkan kita, Allah pertemukan kita dengan seseorang hamba Allah, sama ada hamba Allah itu orang yang kita kenali, sama ada pakcik kita, mak kita, ayah kita, anak saudara kita dan sebagainya. Ataupun di kalangan Allah hadirkan kita pada saat itu, situasi itu, hamba Allah yang kita tak kenal. Mungkin kita lalu di mana-mana highway, tengok accident, tengok seseorang tersebut accident, patah baju, tapi masih hidupnya dalam keadaan nyawa-nyawa ikan. Apa yang kita nak buat? Apa yang kita nak buat? Ini tuan-tuan tolong ambil perhatian, cakap juga tuan-tuan yang dengar, tolonglah kita menjadi penolong kepada orang yang berada dalam keadaan sakaratul maut. Sebab apa tuan-tuan disebut orang yang berada dalam sakaratul maut ini, seperti mana kita bahas pada pengajian yang lalu, dia ibarat seperti manusia yang lemas. Bila sebut lemas ni apa tuan-tuan, kita ada pengalaman masing-masing. Kita pernah mandi di sungai, kita pernah mandi di kolam renang, biasa yang ada di hotel dan sebagainya. Kita pernah melihat orang yang lemas. Situasi orang yang lemas ni bagaimana tuan-tuan? Dan berdasarkan pengalaman kita yang lalu, bila kita lemas tuan-tuan, kaki kita kram, kita tak mampu nak berenang ke tepi, akhir hampir kita tenggelam dalam air. Kita minum air kita pada saat itu. Apa nak buat tuan-tuan? Waktu itu kita mengharapkan ada orang lain, Allah takdirkan orang lain melihat kita lemas. Kita mengharapkan Allah hantar orang lain untuk menyelamatkan kita. Waktu itu apa yang berlaku tuan-tuan? Kadang-kadang kita lemah, nak berenang mudah tak larat, tak ada tenaga dah tuan-tuan, hanya mampu nak tenggelam dah.
Kalau orang campak kayu ataupun pelampung, kita berpaut pada pelampung tersebut. Kalau campak tali pada kita, kita pegang tali tersebut dengan harapan kita dapat naik semula daripada terus lemah. Kalau orang datang selamatkan kita, berenang, paut kita, bawa sampai ke tepi, Allahu Akbar. Menunjukkan apa tuan-tuan? Saat kelemasan tersebut kita tak ada kemampuan. Kita tak ada keupayaan diri lagi. Waktu itu kita nak mengharapkan ada orang lain nak tolong kita. Kalau tidak, kita akan mati lemas pada saat itu. Jadi gambaran ini tuan-tuan, Gambaran ini disebut bagaimana tuan-tuan, orang yang dalam keadaan sakaratul maut yang diperlihatkan Allah kepada kita. Mungkin Allah hadirkan kita pada waktu aksiden, kita nampak orang apapun. Hal keadaan orang yang berada dalam sakaratul maut, dia sebenarnya berada dalam keadaan kelemasan. Lemas bagaimana tuan-tuan? Waktu tu ada anak isi duduk tepi kanan, hidup meraung, menangis, apa-apa, dia tak nampak dah. Dia tak mengharapkan apa-apa lagi. Sebab waktu itu dia dah tahu ajalnya makin hampir. Apa yang dia harap? Dia harap orang yang hidup, yang berada di sisinya, anak, isteri dia, kawan, sahabat dan sebagainya, Tolong jangan sampai dia lemas dalam keadaan sakaratul maut, sampai dia lalai, dilupakan, tak sempat menyebut kalimah la ilaha illallah subhanallah. Tuan-tuan, maka pada saat itu tuan-tuan, maka tuan kita menyebut orang yang sedang membaca talqin. Orang yang sedang membaca talqin, sebaik-baiknya janganlah dalam keadaan nada mendesak, tetapi harus dengan cara yang halus dan lembut. Sebab apa Imam Ghazali sebut? Talqin ni apa tuan-tuan? Bantuan kita nak sebut, kita tengok orang yang hampir mati tadi, orang yang tengah sakit nazak tadi, nak tolong buat apa? Talqin maksudnya kita menyebut, ajar dia supaya dia menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Di sini ada adabnya. Adabnya bagaimana tuan-tuan? Bila kita berada ditakdirkan oleh Allah berada dalam keadaan situasi tersebut, tuan-tuan jangan give up. Tuan-tuan jangan mudah putus asa. Dalam keadaan kita nak mengajar dan menyebut kalimah Allah ini, para alim ulama mengajar kita apa tuan-tuan? Ucaplah dengan lemah lembut kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalau dia mampu ikut, Masya Allah. Kalau dia tak mampu ikut, kita baca je. Sebut saja la ilaha illallah. Jangan dalam keadaan suara yang tegas. Jangan suara yang kuat. Jangan kuasa suara yang mendesak. Tak boleh tuan-tuan. Sebab waktu itu mereka yang hampir mati. Dan kita akan melalui peristiwa ini. Kita mengharapkan perkara yang sama. Waktu itu apa tuan-tuan? Kita dah kelang kabut dah. Tak payah nampak apa-apa, dah nampak risau macam-macam. Allahu Akbar. Dengan bantuan orang menyebut kalimah la ilaha illallah tadi, mudah-mudahan dalam keadaan kita dan serba tak kena waktu itu, dengan gangguan syaitan nak menyesatkan kita pada saat itu, kita tersedar, kita mampu mengucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Walaupun kita mampu mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Allahu Akbar, rahmat besar tuan-tuan. Ada di kalangan manusia tuan-tuan, di akhir penghujung hayatnya, lidahnya dah keluh. Bila kita mengajar dia mengucap la ilaha illallah, dia cuba nak menyebut tapi tak disebut dengan perkataan, tapi disebut dengan hatinya. Masya Allah, satu keuntungan kita boleh tolong kepadanya. Masya Allah. Maka disebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, kenapa tak boleh mendesak? Disebut sebab lidah orang yang sedang dituntun itu kadang-kadang berat untuk bertutur lagi. Subhanallah tuan-tuan, waktu sakaratul maut ni, bukan kata tangan nak boleh, tangan pun dah tak boleh angkat. Tangan, kaki dah tak boleh nak gerak lagi. Kalau pak mata pun kadang-kadang tak mampu nak gerakkan lagi. Seluruh anggota waktu sakaratul maut, sebelum kita mati ini tuan-tuan dirahmati Allah, semua dah tak boleh gerak lagi. Seluruh anggota tak boleh gerak lagi, kecuali lidah kita. Allahu Akbar. Masya Allah.
Maka disebut tuan-tuan, sehingga bila dipaksa makin membebani dan boleh sahaja membuatnya tidak suka meniru ucapan yang baik. Dikhawatiri hal itu menjadi sebab terjadinya su'ul khatimah. Allah risau tuan-tuan. Sebab tu para alim ulama menyebut supaya kita yang masih hidup biar ada ilmu apa tuan-tuan? Kalau kadang orang nak mati, apa yang kita nak buat? Tahu apa yang kita nak buat waktu situasi berada di sisi orang yang hampir nazak nak mati ni, tahu itu namanya ilmu. Tuan-tuan, kalau kita tak ada ilmu, kita hanya menangis. Kita hanya sedih. Itu yang mak kita nak meninggal, kita sedih bapak kita meninggal dan sebagainya. Sebab kita tak tahu apa nak buat. Tuan-tuan, tapi kalau kita ada ilmu, bila kita melihat tak ada orang lain mengambil ruang tersebut, kita mengambil posisi tersebut, mengucapkan talqin, mengucapkan kalimah yang mulia ini di telinganya. Mudah-mudahan dia mampu menyebut. Mudah-mudahan hatinya mampu menyebut. Dan tidak memberatinya, maksudnya apa tuan-tuan? Kita tak boleh paksa ataupun menyebut kalimah yang kuat atau keadaan mendesak. Kita takut kerana kesusahannya, kesukarannya dan kerana sakaratul maut menyebabkan dia tak nak menyebut dengan keadaan bercampur dengan situasinya yang sendiri. Akhirnya dia tak mampu menyebut kalimah apa-apa. Ya Allah, mati dalam keadaan tidak dapat menyebut kalimah Allah. Maka disebut seperti mana mati dalam keadaan su'ul khatimah. Allah Akbar. Jadi rugi. Nah, dah kita dapat alhamdulillah ilmu. Kemudian disebut lagi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tuan kita Imam Ghazali rahimahullah taala. Dia menghuraikan lagi. Sesungguhnya makna kalimat tersebut ialah supaya ketika seseorang hendak meninggal dunia, di dalam hatinya tidak ada yang lain sesuatu pun selain Allah. Dan jika satu-satu yang dicarinya dan jika satu-satunya yang dicari olehnya hanya Allah yang Maha Esa lagi Maha Benar, maka kedatangannya kepada Allah merupakan puncak kenikmatan. Subhanallah tuan-tuan. Sebab tu para alim ulama mengajar seperti mana diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar kita apa tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala? Nabi ajar kita buat apa? Supaya kita faham apa tujuan kita dihidupkan oleh Allah di dunia ini. Kalau kita faham konsep kita diciptakan oleh Allah bukan sia-sia, bukan abasa. Tak ada apa saja makan, minum, tidur, pergi jalan, tidur. No, bukan. Allah jadikan kita khalifah. Allah jadikan setiap perbuatan kebaikan kita dibalas dengan kebaikan. Maksud dibalas kebaikan yang apa tuan-tuan? Apa yang kita buat, Allah bagi pahala. Kalau kita buat perkara yang maksiat, perkara yang dosa, perkara yang haram, hukumannya ialah itu berdosa, iaitu orang yang berdosa dicampakkan ke dalam neraka. Kita ada nilai dan setiap perbuatan kita, ini buat ini boleh masuk syurga, buat ini boleh masuk neraka. So kita faham kenapa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita memahami situasi tersebut, apa terjadi tuan-tuan? Pastinya tidak ada yang kita cari dalam dunia ini kecuali redha Allah Subhanahu wa taala. Redha Allah ni apa tuan-tuan? Kita suka untuk bertemu dengan Allah. Kita bersedia untuk bertemu dengan Tuhan yang menciptakan kita. Masya Allah tuan-tuan. Kita maklum dan kita sentiasa mengetahui kita bukannya Nabi, tapi kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada kalanya kita jadi baik sangat-sangat. Ada kalanya kita jadi kurang baik ataupun buat salah dan silap dan dosa. Jadi tuan-tuan, bila kita buat salah, cepat-cepat istighfar. Bila kita buat salah dan silap, cepat-cepat istighfar. Kenapa tuan-tuan? Kita takut waktu salah tersebut, kesilapan kita buat dosa dan maksiat tersebut, kita melambatkan meminta ampun kepada Allah. Takut waktu kita mati Allah bauri. Jadi tuan-tuan, bila kita mengetahui apa tujuan kita, maka akhirnya akan keluar dalam hati perasaan kita yang cakap tuan-tuan mendengar. Apa tuan-tuan? Allah suka kepada hamba-Nya yang suka bertemu dengannya. Masya Allah. Maka disebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Dia Abu Hurairah. Hadis ini saya bawa ni tuan-tuan, hadis yang disebut oleh Abu Hurairah juga. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
iza ahabba 'abdi liqa'i ahbabtu liqa'ahu. Ini hadis ini merupakan hadis kursi. Allah berfirman, apabila hamba-Ku suka kepada pertemuan denganku, maka aku suka pertemuan dengannya. Allahu akbar. Kita baca matan sebab ini. Wa iza kariha liqa'i karihtu liqa'ahu. Dan apabila dia benci pertemuan denganku, yakni Allah, maka aku, yakni Allah, akan benci bertemu dengannya. Subhanallah. Hadis ini hadis kursi, tuan-tuan. Allah gambarkan apa, tuan-tuan? Bila sesuatu itu kasih, sayang, cinta kepada Allah, maksudnya apa, tuan-tuan? Kita suka nak bertemu dengan Allah dengan kematian yang baik-baik, dengan amalan perbuatan kita buat di dunia, benda yang baik-baik yang Allah suka. Maksudnya kita suka nak bertemu dengan Allah. Allah suka bertemu dengan kita. Tetapi, tuan-tuan, mana-mana umat, mana-mana manusia yang tak suka bertemu dengan Allah. Maksud tak suka bertemu dengan Allah ni, maksud di antara bahasa yang mudah kasarnya apa, tuan-tuan? Orang yang terus melakukan dosa dan maksiat walaupun dia tahu perkara itu benda yang haram, tapi dia suka buat benda. Sebab apa? Diibarat seperti mana dia tak suka bertemu dengan Allah. Bila orang tak suka bertemu dengan Allah, Allah kata apa? Aku pun tak suka bertemu dengan hamba Allah yang melakukan perkara durhaka ni. Allahu Akbar. Jadi, tuan-tuan, maka dengan sebab itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah, disambung lagi. Dan jika satu-satunya dicari hanya Allah yang Maha Esa, yang Maha Benar, maka kedatangannya kepada Allah merupakan punca kenikmatan. Siapa yang dalam hatinya disebut dalam surah apa, tuan-tuan, yang kita baca pada pagi Jumaat, atau kita boleh amalkan setiap hari di awal pagi. Surah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, surah Al-Kahfi. Nabi ajar kita baca ayat pertama 1 sampai 10, surah Al-Kahfi 100 sampai 110. Antara akhir ayat surah Al-Kahfi, faman ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak ingat dah. Antara ayatnya maksudnya ayat tersebut, Allahu Akbar, nak cerita tak ingatlah pula. Tak pula, tuan-tuan. Tuan-tuan kita bacalah. Mudah-mudahan faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa yang berharapan untuk bertemu dengan Allah, maksudnya mati untuk bertemu dengan Allah, get ready. Falyamal amalan salihan, maka hendaklah dia melakukan amal ibadah, benda yang amal-amal yang salih. Wala yusyrik. Syarat yang kedua, siapa nak bertemu dengan Allah dan keadaan husnul khatimah, disebut dalam akhir surah Al-Kahfi, wala yusyrik bi'ibadati rabbih adam. Jangan sekali-kali kita syirik kepada Allah. Jangan sekali berlaku syirik kepada Allah SWT. InsyaAllah syurga akan nanti. Jadi, tuan-tuan, sebab itu disebut siapa yang cinta kepada Allah, kematian itu merupakan satu puncak kenikmatan. Allah Akbar. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita, insya-Allah. Disambung lagi, tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi, jika hatinya tetap diliputi perasaan cinta kasih kepada dunia, condong kepadanya dan menyesali hilangnya kenikmatan dunia, maka walaupun kalimah syahadah tersebut berada di lidahnya, namun tidak dapat menembusi ke dalam hatinya. Allahu Akbar. Jadi, tuan-tuan, itu yang kita sebut tadi. Kita minta kepada Allah Subhanahu Taala supaya apa? Jangan Allah membalikkan hati-hati kita yang kita dah Allah bagi hidayah jadi baik, jangan kita berbuat jahat. Kenapa, tuan-tuan? Bila manusia yang tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Taala mati dalam keadaan mengejut, mati dalam keadaan berdosa, walaupun disebut mampu mengucap kalimah, tapi tak hanya sekadar di bibir, tak terkesan dalam hatinya, tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan nasibnya akan bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tanya apa-apa, tuan-tuan, kalau dia mampu mengucap kalimah syahadah, mudah-mudahan Allah mengampun dengan berkat kalimah yang mulia tadi. Apa, tuan-tuan? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Sebab hanya dengan gerakan lidah sahaja tidak membawa faedah kecuali jika Allah berkenan menerima. Itu hak Tuhan lah. Cuma kita masih hidup, kewajaran, kemestian yang kita mesti lakukan apa, tuan-tuan? Buat amal kebaikan sebaik yang mungkin. Kebaikan yang kita buat ini maksudnya bukan boleh mendatangkan pahala ini, tuan-tuan dirahmati Allah. Sama ada orang suka ke tak suka, kita buat kerana Allah. Tuan-tuan, nak ajak orang buat baik ni bukan senang, tuan-tuan. Nak ajak orang buat baik ni bukan senang. Senang sebut, tapi susah nak buat. Tuan-tuan,
Kita nak ajak orang datang pergi surau, susah. Bukan kata sebab PKP. Sebelum PKP ni pun orang susah pergi surau. Kita nak ajak orang buat benda baik, susah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, istiqamah. Ajaklah setiap kebaikan yang mendatangkan pahala. Sila. Ajaklah anak, isteri, kawan, sahabat. Gunalah kemampuan sebanyak mungkin. Sebab apa tuan-tuan? Kita ajak orang buat baik. Bila dia buat baik dan kebaikan tersebut, pahalanya dapat pada kita tanpa mengurangkan pahala yang dia buat. Subhanallah. Okey. Tentang bersangka baik. Tuan kita sambung lagi. Tentang bersangka baik kepada Allah. Hal ini sangat dianjurkan pada saat orang yang mengalami sakaratul maut. Jadi tuan-tuan, sangka baik dalam keadaan berada di akhir sakaratul maut. Kadang-kadang kehidupan kita mempengaruhi kehidupan kita. Pada saat ini tuan-tuan, kita boleh menilai dengan kehidupan masing-masing. Saya menilai diri sendiri, tuan-tuan menilai kehidupan keluarga tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan buat pada keluarga masing-masing, apa yang kita buat pada ahli keluarga, teman, sahabat, karib, masyarakat dan sebagainya. Apa kita buat? Kita buat kebaikan banyak ataupun kejahatan yang banyak. Depan orang baik macam semut, belakang macam setan ke apa ke. Hanya kita yang tahu. Allah Maha mengetahui. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah sebut dalam Al-Quran. Allah Maha mengetahui apa yang terdetik, yang terfikir walaupun dalam pemikiran kamu. Subhanallah. Kalau Allah Maha mengetahui, maksudnya apa tuan-tuan? Tak ada ruang untuk kita nak menipu. Tak ada ruang tuan-tuan. Tak ada ruang untuk kita berlakon baik depan manusia. Tetapi tuan-tuan, Allah ajar kita apa tuan-tuan? Fastaqim. Istiqamahlah dalam melakukan kebaikan, istiqamahlah buat baik, istiqamahlah jadi orang yang baik sampai ke akhir usia insya-Allah. Jadi tuan-tuan, hal keadaan ini Imam Ghazali rahimahullahu taala menyatakan, hal ini sangat dianjurkan pada saat seseorang itu mengalami sakaratul maut. Kami telah mengemukakan hal ini dalam kitab tentang takut dan harapan, khauf wal ju'. Imam Ghazali ada mengarang kitab, tajuknya apa tuan-tuan? Khauf dan ju'. Takut dan pengharapan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa riwayat menerangkan tentang keutamaan bersangka baik, ataupun disebut bahasa yang mudah tuan-tuan. Walaupun kita sebaik-baik manusia, walaupun kita sejahat-jahat manusia, whatever lah apapun kita, tuan-tuan, dia ada satu perkara dalam hati kita. Apa tuan-tuan? Kita sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat apa yang dinukilkan oleh para alim ulama. Kisah bagaimana tuan-tuan hebatnya sangka baik yang ditunjuk contoh oleh mereka yang terdahulu. Yang mana mereka ini mengamalkan seperti mana diajar oleh Nabi Muhammad kepada para sahabat. Sahabat ajar kepada para tabi'in sampailah kepada manusia yang kita akan sebut ini di kalangan para alim ulama silam. Dan kita boleh beramal dengan apa yang mereka telah lakukan. Maka disebut tuan-tuan, pada suatu hari Wasilah bin Asqa menjenguk seorang yang sedang sakit dan bertanya kepadanya, tolong katakan kepadaku bagaimana sangkaanmu kepada Allah, bagaimana keadaanmu kepada Allah. Maksudnya apa tuan-tuan dirahmati Allah? Wasilah bin Asqa ini satu hari dia pergi ziarah. Ziarah pula siapa tuan-tuan? Orang yang sakit. Macam kita lah pergi ziarah orang sakit. Tuan-tuan, kalau ada di kalangan sahabat-sahabat kita sakit, pergi ziarah. Sekarang tak boleh pergi ziarah tuan-tuan. Sekarang COVID tak ada pergi. Tapi bila dah normal semula kehidupan kita tuan-tuan, dah penyakit COVID dah tak ada masalah, tak ada sekatan apa tuan-tuan, Islam mengajar bila kita mendengar mereka yang timpa musibah, datanglah berziarah. Kenapa tuan-tuan? Kedatangan orang untuk menziarah yang mendatangkan manfaat kepada orang yang datang berziarah dan manfaat kepada orang yang diziarahi. Orang yang datang menziarah diampunkan dosanya. Masya Allah. Dimurahkan rezekinya, diberi keberkatan. Orang yang diziarahinya pun tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu, merasakan ketenangan, merasakan apa Allah. Ada juga sahabat yang datang baik pada walaupun sakit datang juga. Kembalinya orang yang berziarah tadi tuan-tuan, dia membawa segala penyakit, membawa segala dosa daripada orang yang diziarahi. Masya Allah, hebatnya agama Islam ini, sayangnya Allah kepada kita.
Pergi ziarah pun diampun dosa. Orang yang diziarah pun diampunkan dosa. Masya Allah. Jadi tuan-tuan, Wasilah bin Asqa ini suatu hari dia menziarahi orang yang sakit. Bila dia ziarah, dia tanya bagaimana keadaan kamu, bagaimana sangkaan kamu terhadap Allah, bagaimana pandangan peribadi kamu terhadap Allah yang tengah menguji kamu dengan kesakitan ini. Bahasa mudahnya begitu. Apa yang dijawab? Jawapan inilah yang kita nak semat dalam hati kita, tuan-tuan. Maka ia menjawab, orang yang diziarahi tadi pun menjawab soalan Wasilah bin Asqa. Dia kata apa? Aku telah bergelombang dengan dosa-dosa. Dia kata apa? Aku ni banyak dosa. Banyak sungguh dosa aku ni. Ni dah orang yang diziarah tadi, orang yang badan kan sakit. Nak cerita apa? Value, nilai dia apa, tuan-tuan? Dia merendah diri dengan pengharapan Allah mengampunkan dosa. Dia kata apa, tuan-tuan? Aku telah bergelombang dengan dosa dan aku benar-benar berada di pinggir jurang kebinasaan. Namun aku tetap mengharapkan rahmat Tuhanku. Masya Allah. Disebut mudah, tuan-tuan. Ini keyakinan. Orang yang diziarahi tadi kata apa? Aku ni banyak buat dosa. Pada saat ini aku tengah sakit ini, aku rasa aku berada di hampir-hampir kebinasaan. Allahu Akbar. Diuji sakit, rasa macam macam apa? Macam dosa tak diampunkan oleh Allah. Rasa banyaknya dosa tersebut. Tetapi di hujung sikit jawab apa? Tetap aku mengharapkan rahmat Allah. Masya Allah. Nampak? Dia mengaku dosa. Itulah yang perlu ada pada seorang nilai, pada seorang Muslim setiap masa dan ketika. Sampailah pegangan ini di penghujung kematian. Kenapa, tuan-tuan? Sangkaan baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Mendengar ucapan tersebut, hebat. Wasilah bertakbir. Wasilah bila dengar jawapan yang hebat daripada orang sakit tadi, dia kata aku banyak dosa. Aku rasa banyak sangat berada dalam keadaan hampir binasa dengan dosa-dosa tersebut. Tapi aku mengharapkan Allah itu Maha Pengampun. Allah maafkan segala dosa. Bila Wasilah mendengar jawapan ini, tuan-tuan, dia pun bertakbir. Allahu Akbar. Takbirnya apa, tuan-tuan? Nak kita kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan diikuti oleh orang berada di sekitarnya. Wasilah pun berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bila dengar jawapan daripada orang diziarah tadi kata apa, dia mengaku dia banyak dosa, dia rasa macam-macam, banyak dosa, rasa macam tak ampun dosa, tapi aku harap Allah ampunkan dosa aku ini. Mendengar jawapan tersebut, apa yang berlaku? Wasilah kata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku bergantung kepada sangkaan hamba-Ku terhadapku. Silakan ia menyangka kepadaku sekehendaknya. Maksudnya apa, tuan-tuan? Allah memandang apa yang kita sangka terhadap Allah SWT pada saat ketika itu, di mana-mana sahaja. Jadi, tuan-tuan, jangan sama sekali kita menyalahkan takdir. Bersangka baiklah. Kenapa, tuan-tuan? Sakit yang kita terima, yang diuji kepada kita, kepada orang lain, bukan sia-sia. Sakit yang diuji kepada mereka yang uji dengan kesakitan tersebut, sama ada sekejap, pertengahan masa yang agak lama, atau masa yang panjang sampai ke penghujung usia, itu sebab Allah nak kafaratul dzunub. Allah nak maafkan dosanya. Allah Akbar. Sebab apa? Allah nak bagi syurga kepadanya. Masya Allah. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, itu cerita tentang sahabat Rasulullah pergi ziarah. Kemudian, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, pada suatu hari, ni nak bawa Nabi pula sebut, tanya kepada orang yang diziarahi di kalangan sahabat bagaimana keadaannya pada saat itu. Maka disebut dalam muka surat 67. Pada suatu hari, tak bersebelah dah adalah. Lama masa telah mencuba. Tapi tak bersalah, tuan-tuan. Kita berhenti pukul 11.05 boleh. Extra 5 minit sebab kita pun mula tadi lewat lah 5 minit. Maknanya bukan dalam 10 minit yang terakhir. Jadi dia pun suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjenguk atau menziarahi seorang pemuda yang hendak meninggal dunia. Ini cerita orang yang ziarah orang yang mati. Tadi sahabat ziarah orang yang hampir mati dalam keadaan nazar. Ini cerita yang dibawa oleh Imam Ghazali rahimahullah taala. Cerita Nabi sendiri pergi ziarah orang yang hampir meninggal dunia.
Baginda bertanya, bagaimana perasaan? Nabi tanya pada sahabat yang tengah sakit nazak, bagaimana perasaanmu? Bagaimana keadaan pandanganmu pada saat ini? Allahu Akbar. Jawapan yang disebut oleh sahabat ini ditanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tetap berharap kepada Allah dan aku takut akan dosa-dosaku. Masya-Allah. Sama, jawapannya hampir sama yang disebut tadi. Yang pertama, orang tersebut yang ditanya oleh Rasul, dia mengakui dia banyak dosa, tuan-tuan. Bukan kata dia, tuan-tuan, yang cakap banyak dosa, tuan-tuan. Subhanallah. Kita semua banyak dosa. Dan disebut, aku mengharapkan kepada Allah, rahmat Allah mengampuni dosaku. Masya Allah. Itulah harapan kita, tuan-tuan. Jadi baginda Rasulullah bila mendengar jawapannya, aku tetap berharap kepada Allah dan aku takut dosa-dosaku. Lantas baginda Nabi SAW bersabda, jika kedua perasaan, takut dan harapan ataupun takut tersebut bersatu dalam hati seorang hamba dalam keadaan seperti ini, niscaya Allah akan memberi apa yang diharapkannya. Masya Allah. Dan menyelamatkannya daripada apa yang ditakutinya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Tirmizi dan Ibnu Majah. Subhanallah, tuan-tuan. Jadi kita ambil pengajaran kisah daripada hadis yang kita sebut tadi, tuan-tuan. Siapa dalam hatinya ada perasaan pengharapan, siapa dalam hatinya yang mengakui dosa-dosanya dan mengharapkan Allah mengampun dosa-dosanya, insya-Allah walaupun di akhir kematian Allah akan mengampunkan dosanya. Subhanallah. InsyaAllah. Wa ta'ala. Persoalannya, tuan-tuan, saya suka nak sebut semula. Apa yang kita perlu buat? Apa yang perlu kita buat bila ditakdirkan saat tersebut ada kematian? Ini kadang-kadang ramai yang terlepas pandang. Tuan-tuan, mati tak mengenal waktu, tempat dan masa. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah sebut dalam Al-Quran, ajal bila telah sampai, dia tak akan lambat walaupun sesaat, tak terlewat walaupun sesaat. Cuma soalan di sini, tuan-tuan, andai kata ditakdirkan kita berada dalam situasi kematian tersebut, bukan kita mati, mungkin mak kita, mungkin ayah kita, wa na'udzubillah, ataupun saudara kita mati, kita ada waktu tersebut. Apa nak buat sebagai seorang ayah? Kalau ayah yang tahu tentang perkara ini, tak apa. Sebagai seorang ibu, sebagai seorang sahabat, sebagai seorang anak, ayah meninggal, contoh meninggal pukul 2 pagi. Pukul 2 pagi meninggal di rumah. Kalau di hospital lain cerita. Pukul 2 pagi meninggal, apa nak buat? Takkan pukul 2 pagi nak telefon untuk imam, untuk siap. Apa perlu buat? Kita cerita apa persediaan. Paling kurang kita tahu apa yang perlu kita buat bila kita diuji dengan situasi tersebut. Bukan kita menyebut kematian. Kematian ini menunjukkan orang yang menguruskan kehidupan kita waktu kematian tersebut. Sekarang kita bagaimana kita menguruskan waktu kita berada saat orang meninggal pada waktu tersebut, tengah malam, tak ada orang lain kecuali kita. Apa yang kita nak buat? Saya nak sebut sedikit banyak, tuan-tuan. Yang pertama, apa perlu kita buat? Yang pertama sekali, tuan-tuan dirahmati Allah SWT, bila dalam keadaan sakaratul maut, seperti kita sebut di awal tadi, bacalah talqin, bacalah, ucaplah, ajarlah kalimah tersebut, la ilaha illallah, sampailah ke hujung usia. Bila dah meninggal, apa nak buat? Soalan, dah meninggal, apa nak buat? Mungkin kita ada di kalangan ahli keluarga kita, apa nak buat? Persiapan sebelum menanti besok pagi. Persiapan tersebut mesti dibuat oleh anak ahli keluarga tersebut. Yang pertama apa nak buat, tuan-tuan dirahmati Allah SWT, bila meninggal sahaja di kalangan ahli keluarga kita, dalam rumah kita pada waktu malam, tak ada orang lain, pukul 2 pagi, 3 pagi, apa nak buat? Sebelum nak tunggu besok pagi, nak datang dengan sahabat-sahabat kita, kumpulan yang akan menguruskan jenazah tersebut. Yang pertama, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, yang pertama sekali, bila dah meninggal, yang pertama sekali, tuan-tuan, selesai kita menjaga hati, menjaga kalimat dan disahkan dia meninggal. Apa nak buat selepas kita laporkan kepada kematian tersebut di hospital dan sebagainya. Basic, yang paling basic, saya sebut yang basic je. Yang pertama, tuan-tuan, mata, tutuplah mata. Sebab biasanya orang meninggal dunia ni kadang-kadang bila roh dia ditarik, mata akan melihat roh ke atas.
Jadi kadang mata yang terbuka, mandang ke atas. Apa nak buat? Baca selawat. Paling kurang bacalah selawat 5 kali atau 7 kali. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Luruk mata dia tutup. Jangan sampai mata tersebut terbuka. Bila dah meninggal dunia, tempoh masa yang lama mata ni akan terbuka lama. Jadi akhirnya mata mati, dan kan tempoh yang lama mata nak tutup susah. Basic yang pertama tuan-tuan, luruklah mata tersebut, selawat. Paling mudah sebenarnya simple luruk supaya dia tertutup. Satu. Perkara yang kedua, bila dah disahkan meninggal dunia ni tuan-tuan dirahmati Allah, apa nak buat? Kalau doktor sahkan, doktor datang dah check semua, doktor dah check semua, maksudnya doktor dah check sahkan kematian tersebut. Sebelum kita nak buat apa-apa tuan-tuan, doktor kata okey, tak payah pergi buat postmortem. Apa yang nak buat? Okey, mana besok, nak tunggu besok baru datang sekumpulan di kalangan sahabat-sahabat yang menguruskan jenazah tersebut, kita nak wakilkan kepada mereka. Okey, yang pertama saya sebut tadi, tutup mata tersebut. Yang kedua, apa nak buat tuan-tuan? Bila orang meninggal dunia, dia melalui saat-saat yang sangat memberikan. Roh bila ditarik tuan-tuan, menyebabkan sampai seseorang tak tertahan sakitnya tersebut sampai mengeluarkan najis. Sampai terberaklah bahasa kasar kita sebut. Ya, itulah yang dilalui. Jadi, kita sebagai seorang anak apa nak buat tuan-tuan dirahmati Allah SWT, bila dah selesai doktor kata okeylah tak ada buat postmortem, okey boleh kita tak perlu buat postmortem, kita buat. Apa nak buat yang kedua tuan-tuan dirahmati Allah? Kalau kita adik-beradik ni, bersihkan sisa-sisa najis. Idea lap elok, mata bila tu kita lap mata semua, mulut. Okey. Kemudian tuan-tuan kalau ada kain pucuk kain ataupun kain, kita ikat daripada bawah ni naik ke atas supaya mulut tak ternganga. Sebab roh dah tak ada dalam badan, dia akan terbuka. Bila kita ikat dia akan tutup. Okey. Kemudian bahagian bawah, kita di atas kita sebut yang basic asas, tutup mata. Yang kedua, supaya tak ada rongga terbuka, mulut terbuka, kita ikat kepala supaya rongga kita tak terbuka, rongga yang meninggal tu tak terbuka dalam tengah. Yang ketiga, bahagian pinggang. Bahagian pinggang yang apa tuan-tuan? Pastikan dia berada dalam kiam. Okey. Yang keempat, saya sebut benda yang simple, basic. Yang keempat, kalau kita ramai, di kalangan ahli keluarga tu ramai, boleh angkat jenazah tersebut. Kalau ayah kita, mak kita, saudara kita, whatever lah, siapa pun, cucikan kemaluannya, cucikan najisnya. Maksud sama lagi bila air ke nak guna tisu basah ke, bersihkan najis. Kemudian tukar pakaiannya, letak kain saja, meletak tempat yang tinggi, biar ada keadaan dah sempurna. Okey, itu yang basic yang kita buat. Supaya apa tuan-tuan? Supaya najis tersebut bila orang datang ziarah pagi besok, masa kita tak buat apa-apa, contoh kita biar je meninggal pukul 3 pagi, doktor datang pukul 3 atau pukul 2 pagi, doktor datang, kisah kita tak apa, ini dah mati, macam tak perlu bawa ke, tak perlu postmortem. Okey, kita biar je jenazah tersebut. Allah rugi tuan-tuan. Ambil peluang. Sebab apa tuan-tuan? Kita takut. Sebab ada mayat, ada mereka yang meninggal dunia dalam keadaan najis yang banyak terkeluar. Sebab dia sakit. Dia tak rasa ada. Jadi sebab bila orang datang kena bau najis, itu menyebabkan fitnah kepada si mati. Jadi kita nak jagalah maruah ibu ayah kita, siapa yang mati dengan rumah tersebut. Okey. Jadi bila datang besok pagi, mereka nak menguruskan jenazah, Allahu Akbar. Tengok keadaannya bersih dan sebagainya, masya-Allah. Kita pun seronok. Itu saya cerita bahasa mudah. Okey. Maka dengan sebab itu tuan-tuan, itu bahasa mudah. Saya cerita satu lagi disebut kitab ini sebagai kisah yang terakhir, iaitu kisah anak yang panas baran. Hati-hati tuan-tuan, anak yang panas baran, ataupun jenis anak yang suka marah ni, ataupun di kalangan manusia yang pemarah ini, disebut Sabit Al-Banani mengatakan, ada seorang pemuda yang tersangat terkenal pemarahnya. Berkali-kali ibu menasihatinya, dan terakhir dia berkata, wahai anakku, satu saat kamu akan mati, ingatlah hal itu. Jadi
Anak ni jenis panas baran, dia suka marah-marah, sampainya ibunya tetap menasihati jangan buat macam ni, akhlak tak baik. Akhirnya ibu dia kata apa, ingat, kau panas baran macam mana pun kau suka marah, kamu akan mati. Kamu akan mati. Kemudian tuan-tuan, tidak lama atau satu ketika anak dia tadi pun jatuh sakit. Jatuh sakit dan sudah dalam keadaan kritikal. Bila anak tadi yang panas baran tadi suatu ketika sakit, sakitnya membawa sampai keadaan kritikal, mak dia pun datang, mak dia pun tanya, wahai puteraku, aku pernah memperingatkan kamu bahawa kamu pasti akan mengalami hal ini. Nah, mak dia cakap, jangan panas baran, jangan mau marah, sebab kita akan mati. Yang mak sebut sebelum ni dah berlaku pada kamu pada saat ini. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, jawab anak tadi. Jawab anak tadi, wahai ibu, sesungguhnya aku tetap memiliki Tuhan yang sangat baik. Wahai ibu, aku memiliki Tuhan yang sangat baik dan aku selalu mengharap Dia memberikan sebahagian kebaikannya kepadaku pada saat ini. Berkat sangkaannya kepada Allah itu, ia diberi rahmat olehnya. Jadi tuan-tuan, walaupun dia panggil macam tu, tapi dalam hatinya tetap mengharapkan rahmat Allah sampai di akhir kematiannya. Dan dengan sebab rahmat kasih sayang Allah, tuan-tuan, Allah mengampunkan dosanya. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Taala, kita dah sampai ke 7 minit. Jadi tuan-tuan, saya rasa kita berhenti setakat ini sahaja dulu terlebih dahulu. Mudah-mudahan kita akan sambung lagi pengajian kita dah bawah tajuk keadaan yang disukai oleh seorang hamba Allah bila saat kematiannya. Jadi tuan-tuan, kita berhenti sekadar ini sahaja terlebih dahulu. InsyaAllah di masa akan datang kita akan sambung kisah yang disebut oleh Jabir bin Wada', cerita tentang orang yang perangai jahat. Tadi cerita perangai anak yang panas baran. Cerita yang sebelum ni kita cerita bagaimana Rasulullah menziarah orang yang sakit. Kemudian sebelum tu kita cerita tentang apa tuan-tuan yang disebut oleh Imam Ghazali rahimahullah, keadaan sahabat menziarah orang sakit, bertanyakan bagaimana keadaan kamu, bagaimana pandanganmu kepada Allah pada saat kamu dalam keadaan kritikal ini. Semuanya jawapannya hampir sama. Walaupun dia baik, walaupun dia tak baik, jawab tetap satu je. Aku mengharapkan rahmat dan kasih sayang Allah, walaupun aku banyak dosa, Allah ampunkan dosa aku. Masya Allah. Sebab kita buat hadis tadi tuan-tuan, Allah mengikut sangkaan kita. Kalau kita bersangka baik dengan Allah, Allah akan mengampunkan kita. Tapi kalau kita bersangka baik tidak baik dengan Allah, Allah tidak mengampunkan dosa kita. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan kisah-kisah ini memberi satu pengajaran kepada kita, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am juzuk yang ke-6 ayat ke-94 yang bermaksud, dan sesungguhnya kamu tetap datang kepada kami, yakni pada hari kiamat, dengan bersendirian sebagaimana kami jadikan kamu pada muda. Bahasa yang mudah, ayat ini nak sebut bagi kita, siapa pun kita, ada pangkat, ada jawatan, ada duit, berharta, miskin, apa kedana, tak kisah. Allah tak pandang semua tu. Tapi Allah pandang apa yang kita buat sebagai persediaan bertemu dengan Allah Subhanahu Taala. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada kita untuk beramal sebaik yang mungkin, dengan seikhlas yang mungkin, tanpa mengharapkan pujian, tanpa mengambil kisah kejian manusia, tapi mengharapkan redha Allah. InsyaAllah Allah terima amalan kita. Jadi yang baik itu datangnya daripada Allah. Kelemahan dalam penyampaian saya minta maaf. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanallah tuan-tuan, insya-Allah Allah ampunkan dosa kita. Bersangka baiklah kepada Allah. Mudah-mudahan sangka baik kita ini Allah mendengar, Allah membalas dengan kebaikan yang membawa kita ke syurga. Jangan pandang orang sebelah mata. Mungkin
yang kita pandang remeh pada seseorang itu, mungkin keadaan fizikalnya, mungkin keadaan kemiskinannya, mungkin keadaan dia biasa-biasa, kita pandang dengan sebelah mata. Jangan tuan-tuan sebab kita tak tahu, mungkin dia hampir dengan Allah SWT. Berbuat baiklah kepada semua manusia. Mudah-mudahan doanya bersama dengan kita. Bila dia mendoa kebaikan, kita mendapat manfaatnya, insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam bissawab. Alhamdulillah. Terima kasih semua sahabat yang mendengar. Mudah-mudahan mendapat keberkatan di dunia dan juga di hari akhirat. Amin.